Hai, Assalamualaikum semua dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Dah Kamalia. Dan jom kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Berita hari ini dimulakan dengan kehadiran beberapa telefon pintar keluaran Samsung ke pasaran Malaysia. Antaranya adalah Samsung Galaxy J6 2018 yang direka dengan binaan skrin 5.6 inci Super AMOLED 3GB RAM dan boleh dibeli pada harga RM799. Di bawah siri J juga, Samsung Malaysia turut membawa masuk Samsung Galaxy J4 yang juga mempunyai spesifikasi seakan J6 dan kini boleh dibeli pada harga RM599. Bercakap mengenai Samsung lagi, Galaxy A6 dan A6 Plus juga dilihat turut dibawa masuk ke pasaran tempatan. Kedua-dua telefon pintar ini mempunyai ciri yang hampir sama, iaitu hadir dengan rekaan skrin Infinity Display dilengkapi dengan pencahayaan lembut untuk kamera swafoto dan juga sokongan AR stickers. Apa yang membezakan kedua-dua peranti ini adalah dari segi saiz skrin dan juga spesifikasi, di mana Samsung Galaxy A6 Plus dilihat lebih tinggi spesifikasinya berbanding A6. Kedua-dua telefon pintar ini boleh didapati pada harga RM1,099 bagi Galaxy A6 dan RM1,399 bagi Galaxy A6 Plus. Selain itu, BlackBerry pula telah melancarkan perkhidmatan Discover TV bagi pengguna BBM di Malaysia. Perkhidmatan ini sekaligus membolehkan pengguna menikmati kandungan video secara percuma daripada sekitar 15 saluran berbeza melalui BBM dan telah pun boleh dimuat turun untuk pengguna iPhone dan juga Android hari ini. Seagate pula telah bekerjasama dengan HTC dalam menghasilkan cakera keras luaran yang dilengkapi dengan power bank dinamakan sebagai Seagate VR Power Drive. Peranti yang direka dan disasarkan untuk peranti realiti maya ini hadir dengan bateri berkapasiti 5000mAh dan juga storan 1TB. Akhir sekali, sempena perubahan kadar GST kepada 0% pada 1 Jun ini, Xiaomi telah mengumumkan harga jualan yang telah dikemaskini untuk beberapa peranti mereka. Antaranya adalah Mi Mix 2, Siri Redmi 5, Redmi Note dan juga Mi Band. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Adah Kamalia untuk Amans.